بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. Okay, adik-kakak, apa nak ayatnya? Oh, bagi pejual-pejual lah, yang dek jual-jual kuih tu utamanya lah. Bala ni ramai pembeli-pembeli dok kondem. Bapa dok buat kuih-kuih dalam buah dalam paket tu, buah dalam bekas gitu. Kadang-kadang tu pembeli kata apa ni, beli op paket tu cepat basi. Lepas tu apa tak jual cara dulunya, hari peniaga-peniaga jual, peniaga-peniaga kuih ni jual lah secara dulu, maksudnya hidup belakang kuih-kuih semua, jangan duk boh dalam paket paket ke apa. Orang nak tahu juga kuih, boleh pakat-pakat pilih ni tak boh dalam paket-paket dalam sikit. Lepas tu kadang-kadang tu dapat wasi kata pembelinya. Minta cakna lah kepada penjual kuih ni. Jual cara lama. Jual cara lama baru laku. Kalau jual cara baru ni kurang sikit. Minta perhatian lah. Itu saja. Assalamualaikum.